واستعين <applause> على امور الدنيا والدين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثل الحياه الدنيا كما ان انزلناه من السماء فاختلط به نبات الارض فاصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينه الحياه الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا صدق الله العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء الا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم تلتوان مسلمين المسلمات يعني رحمتي سرتا لبركتي ولله سبحانه وتعالى Teman sekali, Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan Setinggi-tingginya, kehadirat Allah ta'ala pada malam ini dapat sama-sama kita bertemu Di dalam surau tuan-tuan ini, untuk kali yang pertama saya sampai ke surau tuan-tuan Sebab tu sesat sikit tuan-tuan ni Mereka bagi map dekat saya, map tu menipu saya Bukan salah saya, salah map tu dia hantar saya masuk ke depan lorong halui depan balai polis jelutong Saya sampai-sampai tahun tu tak ada apa. Saya kata nak ceramah tak mana. Map kata dah sampai dah. Jadi saya sesat sampai pi ke surau An-Najah mana pun saya tak tahulah. Itu yang terlewat sikit tuan-tuan -tuan ni. Minta maaf banyak-banyak. Saya sampai tadi ni di area ni awal. Saya sampai di area ni tadi lebih kurang jalan jam 6.45 tadi. Ha, kira saya dan makan, saya dan minum apa semua lah. Sebab berpandukan kepada map tu, lebih kurang 400 meter lagi sampai surau. Ha, jadi, saya minta maaf lah tuan-tuan lah. Yang mana yang nak marah terlewat tu minta maaf lah. Minggu lepas ada saya ceramah satu surau. Saya sampai lewat juga, Pak Long tu dia nak marah saya. Tiga hari lepas tu, meninggal. Sejarah lah. Hak mana yang duk marah saya, banyak ceritanya, benda-benda cerita tak banyak umur lah kan. Mana nak marah, tarik balik lah. Alhamdulillah malam ni dapat sama-sama sampai ke surau tuan-tuan yang Alhamdulillah indah ni tuan-tuan. Surau yang indah, tempat yang merkat ni. Mudah-mudahan dengan adanya tempat sebegini rupa tuan-tuan, barakah daripada Allah subhanahu wa ta'ala turun kepada kita penduduk-penduduk di sini, amin. Mudah-mudahan adanya tempat macam ni tuan-tuan turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Amin. Dengan adanya tempat sebegini rupa tuan-tuan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan keampunannya juga kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Malam ni saya tak mau nak cakap lama lebih kurang sejam sejam lima minit saya nak berhenti sebab saya nak kena tolak ke Kuala Lumpur esok saya kena ada di Kuala Lumpur pukul 9 pagi program. Habis ni saya nak tolak ke KL tu. Saya nak cakap tentang tajuk yang diberikan kepada saya tentang nak cerita tentang mukmin sejati lebih kurang macam itulah tajuknya. Hari ini tuan-tuan ramai di kalangan kita ni mengaku kita ni beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kita tidak menterjemahkan benda itu dalam kehidupan kita yang sebenar. Kita mengaku kata kita beriman kepada Allah tetapi ciri hamba Allah Taala yang beriman kepada Allah haram tak ada dalam diri kita. Senang cerita lagu tu eh. Kita cerita kata kita beriman kepada Allah ni maklum tetapi akhlak dan tingkah laku orang yang beriman ini kita tidak buat. Sebab tu kalau kita mengaji dalam bab tauhid kita buka dalam kitab-kitab tauhid dia tak tak lengkap sekadar kita hanya sebut aman tu billah. aku beriman kepada Allah. Dia tak lengkap. Dia kena tambah pula. Wabima kawan Allah hang beriman kepada Allah hang kena beriman juga apa yang Allah Taala sebut firmankan di dalam Al Quran yang Allah firmankan di dalam hadis-hadis kursi kena terjemah hari ini kita cerita kita beriman kepada Allah tuan-tuan Wa bima qala Allah kita letak tahu mana? Saya nak tanya tuan-tuan, siapa di sini yang tak beriman kepada Al-Quran? Angkat tangan. Tak ada siapa akan tangkap. Sebab dia salah satu daripada rukun iman yang enam tu. Beriman kepada kitab-kitab Allah yang diturunkan oleh Allah. Kita kata kita beriman kepada Al-Quran. Setuju ke tak? Setuju ke tak? Kita kata kita beriman kepada Al-Quran. Saya nak tanya kepada tuan-tuan. Tuan-tuan nak beriman betul lagu mana dekat Al-Quran? Kalau tuan-tuan pun tak faham apa yang Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. Hai Ustaz, cengih awal. Nak berhenti awal? Ada buat umur-umur, berhenti lambat. Sejam bukan lama, tuan-tuan. Saya kalau ceramah jemputan lagu ni, paling-paling awal pun saya berhenti sejam setengah. Malam ni saya nak berhenti awal sejam. Tu saya kena bubuh-bubuh bagi cepat. Tuan-tuan kata tuan, tuan beriman kepada Allah, kepada Allah. Beriman kepada Al-Quran. Nak beriman kepada Al-Quran lagu mana? Sedangkan tuan-tuan pun tak tahu apa yang Al-Quran sebut. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. Tuan-tuan pun tak tahu nak beriman lagu mana? Tuan-tuan kena faham daripada Alhamdulillahi Rabbil Alamin sampai minal jinnati wal nas. Ya. Hei ustaz, kalau lagu tu mampu eh ustaz. Kira kami ni kira tak beriman. Tak. Maksud saya, Allah Ta'ala bagi dekat kita saki baki umur. Jangan duk perhabis ke arah lain. Kena faham Al-Quran. Aman tu bil Rasul. Aku beriman kepada Rasulullah. Wa bima qala Rasul. Kena ikut apa yang Nabi Habak. Kena ikut apa yang Nabi suruh. Kena tinggal benda yang Nabi larang. Kena ikut benda yang Allah Ta'ala suruh. Kena patuh pada arahan Allah. Kena tinggal benda yang Allah Ta'ala larang. Baru kita nak boleh mengaku kita ni beriman. Hari ni benda yang Allah Ta'ala suruh. Haram kita tak buat. Benda yang dia larang. Hatu kita nak buat. Ni problem kita. Setuju ke tak? Nampak tu jika mata ni macam nak marah. tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Saya bagi satu ayat Al-Quran Allah Ta'ala suruh kita buat. Arahan agama kepada kita pada dia. Inja'akum fasiqun binaba'in. Fatabai. Yanu. Saya nak tanya tuan-tuan. Tuan-tuan buat tak benda ni hari ni? Tak faham saya. Tak faham. Ayat tu tak faham. Inja In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Bila mai satu berita daripada orang fasik ni tuan-tuan. Kena selidik dulu berita tu sebelum kita nak buat apa-apa. Nak ulas ke, nak terima ke, nak komen ke, selidik dulu. Saya nak tanya tuan-tuan hari ni tuan-tuan dapat berita, tuan-tuan tiba dulu ke selidik dulu? Tiba dulu. Tiba dulu. Tuan-tuan duk dabik dada tuan-tuan mukmin yang sejati. Nak mai mana? Dia nak jadi mukmin yang sebenar ni tuan-tuan, dia bukan tengok bangsa kita, dia bukan tengok darjat kita, dia bukan tengok warna kulit kita, dia bukan tengok keturunan kita. Hang nak jadi mukmin yang sejati, hang kena buat betul-betul benda yang Allah suruh hang buat. Hang kena tinggai sungguh-sungguh benda yang Allah larang-larang. Siapa gaya tu ya baru tuan-tuan. Islam kata Allah suruh Nabi perintah dapat suatu berita selidik dulu baru buat keputusan sebab tu dalam Al-Quran dia ada ayat dua-dua tuan-tuan yang dekat-dekat wahuwa -dekat. sami'ul alim satu yang kedua wahuwa sami'ul basir dua ni anak-anak tahfih belakang ni ya ha? ni pelajar-pelajar tahfih ni pelajar tahfih tak Tahfiz kilat. Tahfiz kena kilat Dalam Al-Quran dia ada ayat Dua ayat yang dekat-dekat Malam ni santai-santai ya maklum nak Santai-santai ya Saya nak cakap santai-santai ya malam ni Wa huwa sami'ul Basir Satu Wa huwa sami'ul Alim yang kedua tentang kaji tak dua ayat ni Allah tak na nak suruh kita buat apa? Syekh Mutawalli Syarawi rahimahullah taala seorang ulama besar daripada Mesir. Saya baru balik Mesir Dua minggu lepas duduk di sana 10 hari baru ni tuan-tuan bagi beraya di sana. Antara makam yang kami ziarah ialah makam Syekh Mutawalli Syarawi, ulama besar. Tuan-tuan pi ke Mesir, tuan-tuan. Gaita-gaita lepa ni, nak abak punya pengaruh Syekh Mutawalli ni, Syarawi ni, gaita-gaita lepa ni, ada yang sampai lah masih duduk pelekat muka dia. Penghormatan rakyat Mesir kepada dia. Allah hebat besar. Dalam satu ucapan dia, saya dengar dalam satu ceramah dia, dia kata apa dia? Kenapa ayat ni dia dekat-dekat? Allah Ta'ala nak haba kaitan dia dengan inja'akum fasiqun binama'in fatabayanu wa huwa sami'ul basir hang kena guna untuk dunia wa huwa sami'ul alim sifat Allah tu kena guna untuk akhirat apa dia Allah Ta'ala maha mendengar Allah Ta'ala maha melihat Sifat Allah ni kena guna di dunia apa dia? Satu benda yang anda dengar kalau anda tak lihat. Jangan komen. Jangan buat keputusan. Jangan duk ulas. Sebab apa dia? Benda tu belum tentu anda tak dengar. Belum tentu betul eh, kalau tak tengok. Banyak mana hari ni tuan-tuan kita dengar satu benda. Tak boleh bercerita ke orang. Bukankah Nabi kata, Hang cukup dianggap sebagai penipu bila mana Hang bercakap benda yang Hang dengar ya? Eh? Ni cerita ke orang. Hei, hantar mana? Aku mendengar orang cerita. Nabi kata, cukup hang dianggap sebagai penipu. Berapa banyak kita yang duduk dekat jelutung ni dia buat benda tu? Terkejut budak tu. Dengar ayat cerita, terus buat keputusan. Eh, hey, dengar kata haji kita tu, dia menikah dua nak. Han dengar mana, hantar mana? Aku mendengar orang cerita, Hang dia bercerita ke orang. Fitnah kepada haji tu. Lepas tu nak cerita semang tuan-tuan beriman. Ha? Borah orang India kata. Benda yang hang tengok, hang tak boleh nak ulas. Lagi hang tak dengar. Banyak mana tuan-tuan mata kita ni menipu. Tambah macam saya ni ada pakai spek mata ni. Buang spek, terweh menipu. Betul tak? Pakai spek nampak elok. Buang spek bukan nampak tuan-tuan nampak kembang. Dekat nampak, jauh dia kembang. Tu saya duduk tengok tu orang perempuan tu nampak macam bini saya belakang tu. Ni, saya saya buang spek. Lawak, nak duduk marah pula. Bila saya buang spek, baru saya tahu tu bini orang. Kacau. Ha, ni ada pakai spek ni jaga. Kih okay, main surat tak pakai spek, main dengan bini dia balik dengan bini orang. Kih okay, tak pakai spek. Main dengan bini dia, balik dengan bini orang. Yang maklong tu pun duk ragas ni, mutu lelaki orang, kita okay, tak pakai spek. Sampai-sampai rumah pun tengok ni, anak tu yang pak balik mak mana pula ni. Ni kata mata menipu, buang spek menipu dulu. Pakai spek baru nak buat. Ni yang kata mata. Eh ustaz, saya tengok dengan mata saya ustaz. Hang tengok, hang dengar tak penjelasan dia? Tak. Dalam hidup kita ni dia ada tiga kita akan berhadapan dengan tiga golongan dalam hidup kita ni. Yang pertama kita akan berhadapan dengan golongan yang suka dekat kita. Yang kedua kita akan berhadapan dengan orang yang dia ni kok mana? Tak apa dengan kita ni okey, tak apa tak okey, tak Tak apa. Dan yang ketiga, kita akan berhadapan dengan orang yang benci kepada kita. Ni tiga golongan dalam hidup. Saya pun ada tiga golongan ni saya berhadapan. Tuan-tuan pun ada tiga golongan ni yang tuan-tuan berhadapan. Betul ke tak? Betul ke tak? Ada orang suka, ada orang benci, ada orang okey-okey yang dengan kita. Yang masalah kita ni dengan siapa dia? Hak golongan nombor tiga tu, hak benci yang kita. Tuan Haji kita ni ada orang benci dengan dia. Satu hari orang tu pi ambil gambar. Tuan Haji pi dekat stesen bas. Pi ambil satu buda, satu orang perempuan muda. Orang benci dengan Haji. Perempuan tu turun-turun bas dia mai salam dengan Haji, dia cium tangan Haji, dia peluk Haji, dia cium pipi Haji. Perempuan tu bukan bini Haji. Orang pun pi cerita. Dia tak ambil gambar, dia cerita. Dia kata ni semalam aku jumpa haji kita. Aku kata dah dia menikah nak dua. Hang tahu mana? Aku tengok dengan mata kepala aku sendiri. Dia pi stesen bah. dia ambil satu budak perempuan, satu perempuan muda, peluk. Oi, aku tengok dia teriak. Oi tu. Enam harakat dengan tu dia teriak. Betul tak dia, dia tengok dengan mata kepala dia? Betul. Tapi dia main tanya haji tak siapa perempuan tu? Dia pergi cerita dekat orang. Hak yang kawan satu lagi tu, dia kerja dengar. Dia pergi sampai-sampai. Habis berapa ramai orang yang termakan fitnah. Orang yang hormat dekat haji kita, dia tak hormat dah. Haji pun tak boleh pakai dengan tina pun haji laju. Ada seorang tu dia sayang kat kita. Dia golongan nombor satu. Dia sayang dekat kita. Dia dengar cerita tu, dia main tanya kita haji. Saya ni dengar orang duk bunyi kata haji ni menikah nombor dua betul ke? Haji pun tarik nafas banyak. Astaghfirullahalazim. Dak lepas kata haji dia ada budak perempuan tu betul. Lepas tengok tu betul. Saya duduk dengan satu perempuan muda tu, dia cium tangan saya, dia peluk saya, dia cium saya betul. Siapa dia tu haji? Tu anak saudara saya baru sampai daripada Kuala Lumpur. Anak saudara haji. Aurat tak ngaji? Batu ayak semayang tak ngaji? Dia salam ngaji, dia cium dengan haji boleh ke tak? Lepas pun kata bini muda haji. Tak pasal-pasal haji ni kena. Hak ni yang duk jadi law tuan tuan. Ustaz, saya tak buat macam tu ustaz. Saya tak buat macam tu ustaz. Betul ke hang tak buat? Betul ustaz. Hang buka Facebook, hang tak tahu apa kepala ekor orang duk heboh, eh, hang dah tiba dah dalam komen. Tuan-tuan. Ni macam sakit dua ni daripada tiba isu gunung cerai ke dah. Tuan-tuan hadut je pun tiba sama ni. Padahal tuan-tuan tak pernah naik pun no, gunung cerai yang tuan-tuan naik bukit menerah. Ni boleh ke saya nak ulas sikit ni? Boleh ke? Ni marah pula. Saya bukan nak kata kat siapa dak. Saya nak ulas malam ni, tuan-tuan yang nak dengar ceramah saya yang penuh surau ni, saya nak tuan-tuan jangan -tuan duk terlibat dalam budaya fitnah ni. Jangan duk terlibat dalam budaya mengumpat ni. Benda kita tak tahu, zip mulut. Tuan-tuan, Hanya kita tengok video yang lepas viral, tiba tu. Siapa ada ni bunuh jerai? Semua aku rapat. Ui. Tu ada ni lena dekat hotel dia De jerai atas ni bukan aku rapat juga. Tak boleh tuan-tuan. Kena bagi hak untuk orang buat penerangan. Bila dia terlibat dengan benda yang kita fitnah, benda yang viral, kena bagi ruang kepada dia untuk dia memberikan penerangan. Saya tengok dengan mata kepada saya. Mata kepada hang bukan dia. mata hang. Mata hang minta petir, kepala hang mengilung Orang tu kata Ustaz Usam ni kasar. Bukan kasar. Saya cakap direct. Dalam bahasa kok dia yang dia panggil straight the point. Sini tentang tuan punya cakap tak? Tak boleh ke point? Saya nak bagi satu contoh mudah lah tuan-tuan. Tuan-tuan ada anak. Ni Pak Long-Pak Long ni ada anak. Saya pun ada anak. Cuma beza anak tuan-tuan dah besar. Anak saya masih kecil. Anak selalu hak masalah. Kek anak, anak ni yang kita jenuh duduk bersilat ni. Anak lelaki lah. Ya. Saya pun sulung anak lelaki. 5 tahun tu pun jenuh bersilat. Tambah dia umur 15 tahun lagi lah. Ya. Satu hari. Cikgu telefon. Assalamualaikum Pak Cik. Ya, tuan. Ni saya nak bagi tahu ni anak tuan yang nama Muhammad Kamarul ni contoh. Awak siapa? Cikgu ada apa cikgu? Dia ni seminggu dah tak main sekolah, dia kena COVID ke? Ha? Seminggu dah tak main sekolah. Eh, hey, cikgu cakap biar betul eh. Muhammad Kamarul lain kot. dah Muhammad Kamarul bin Ismail lah. Ni anak abang kan? Ya anak saya eh, hey, seminggu dah tak main sekolah ni bang. eh, hey, dia kata pelik ni. Kan, Hari-hari dia keluar pergi sekolah. Dia, dia bukan kira hari keluar tak sampai. Keluar tapi tak sampai. Dia memang keluar daripada dari rumah tapi dia tak sampai. Seminggu dah. Lah tak apa lah abang. Saya pun tak mau nak nak nak, nak duk bahas dengan abang dalam telefon. Lah abang main sekolah. Saya nak nak tunjuk kat abang buku kehadiran Abang main tengok. pipi sekolah buka-buka buku kehadiran Kosong saja seminggu. Pi tengok dekat kelas memang tak ada. Betul tak dia tak mai? Betul tak dia tak mai? Betul. Kita tengok dengan mata kepala kita. Buku kehadiran kosong lah 6 hari 7 hari. Dekat kelas tanya kawan-kawan kawan-kawan kata tak ada dia tak mai seminggu dah cik. Ni balik ni ketak tangan ni gerak. Celaka dia mohong aku pergi-pagi dengan beg apa semua keluar. Celaka dia tak mai. Celaka dekat mulut ya, celaka tak guna punya anak, celaka. Sampai rumah, tuan-tuan pegang rotan. Pukul dua dia balik, masuk rumah. Kau baru balik sekolah. Dia muka buka pintu, Assalamualaikum, bah. Hang pergi mana? Tak jawab dah salam. Hang pergi bi mana? Bina, bah, pergi bi sekolah. ah. Ha. Hang cakap betul-betul. Tuan-tuan pun mangkit, Pang boh penampak. Siap dengan terajang kawan mengaji sidak gayung tak ada butuh lima je Lima tak ada butuh. Dia kata orang oh, mati hari nak putih lima tu. Terajang badunya budak tu. Adil tak tuan-tuan buat benda tu dekat anak tuan-tuan? Adil ke tak? Tuan-tuan terajang pelunya, dia tak boleh buat apa? Adil ke tak? Adil ke tak? Tak adil ke tuan-tuan kata. Bila tuan-tuan kata tak adil, itulah yang tuan-tuan buat hari ni. Main satu isu tiba dulu, baru tanya. Kadang-kadang tuan-tuan pun tahu tuan-tuan tiba itu apa dia. Yang adil ni macam mana panggil anak? Ni, Hamai duduk. Nah, ayak minum. Han ah, baru balik sekolah kan? Minum ya. Dia baru minum ke? Abah nak tanya hang elok-elok. Abah tak mau nak marah hang apa, hang tengok tu tali pinggang Abah. Tali pinggang silat lah. Dia mengaji gayung macam ni. Dia kata hang tengok tali pinggang silat Abah kat dini tu. Aku punya mengaji silat sampai tak ada warna dah tali pinggang depa nak bagi kat aku ni. Hebatlah. Tali pinggang tu sampai tak ada warna dah Dia nak bagi kat aku ni. Hang jangan bagi aku hangat. Aku tanya hang jawab betul-betul. Hang jangan bagi abah hangat. Abah tak mau buat hang, abah nak tanya. Cikgu telefon abah kata hang tak pergi sekolah seminggu dah. Betul? Dia eh? ya, apa sengat? Hang jangan bagi abah hangat. Hang tengok tadi bingang. Kau duduk kemana tadi bingang tu eh? Hang tengok tadi bingang tu. Hang jangan bagi abah hangat. Hang tengok tadi bingang. Cikgu kata hang seminggu dah tak pergi sekolah. Betul ke tak? Dia kuih tinggi surah. Betul ya Abah? Haa, kamu tak boleh jawab. Kamu pergi mana? Pergi rumah kawan. Apa apa orang tu hang sekolah? Dua. Hang tak pergi sekolah? Tak. Siapa yang hang tak pergi sekolah? Cerita betul-betul. Pak, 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 ayak mata je tu. Aku bukan nak bohong apa, aku nak tanya hang. Jawab betul betul. Aku tak mau hang bohong ah. Hang cakap betul betul. Tak mau hang ngaji kau tu. Ha dia molek tu. Aku bukan tanya hang nak ngaji ke aku tanya hang, abah tanya hang awak hang tak pi. Tak mau ngaji kau lah tu. <tipun> Pasal apa hang tak mau ngaji sebab apa? Duk kena buli. Baru kita tahu dia tak pi sebab dia kena buli. Dia tingkatan satu, abang tingkatan lima duk buli dia. Tu punca dia tak pergi sekolah. Kalau dia balik-balik tuan-tuan duk sesah dia terus melemek. -mel, naya ada budak ni. Siapa dia boleh hang? Nung no, sini cerita lima. Dia buat je nak hang. Pi sekolah dia suruh duit yang abah duk bagi sehari lima ringgit, sepuluh ringgit tu semua dia ambil. Abang tak makan, abah tu rehat, abang tak makan, semua duit dia ambil. Mau tak bagi duit, mereka terajang, mereka buat ni. Abah tengok ni belakang telinga ni lebam kena terajang minggu lepas ni kan tengok ni orang oh, yang hantar abang kat cikgu wah kalau abang cikgu cikgu, cikgu buat lepot. abang kena lagi tu sebab dia tak pergi sekolah betul tuan-tuan tengok dengan mata tuan-tuan buku kedatangan tu bulat tujuh hari betul tuan-tuan pergi tengok dengan mata tuan-tuan dalam kelas dia tak ada tapi tuan-tuan dengar tak dengan telinga tuan-tuan penjelasan daripada dia? Bila tuan-tuan balik, man, baru tuan-tuan boleh buat keputusan. Betul pun cikgu betul anak nak saya tak pergi sekolah ni dia balik dah cikgu tujuh hari tapi ada benda yang saya nak kena sembang dengan cikgu. Pergi jumpa cikgu. Ni cikgu anak saya kena macam ni, anak saya kena macam ni, anak saya kena macam ni. Ui cikgu kata saya tak tahu bang. Memang cikgu tak tahu sebab dia tak cerita kat cikgu. Tak salah cikgu. Bawa anak kita pergi sekolah, cikgu. Ni, dia hebat. Nama-nama ni, lima orang. Hak yang buli dia. Saya nak jumpa budak-budak lima orang ni. Panggil budak-budak lima orang duduk depan tu, tanya mereka betul tak hambat dia, betul tak apa semua, betul. Okey, hampa pergi masuk dalam kelas. Tu pak cik nak bina, aku nak bawa anak aku pergi jumpa doktor, buat kes, masuk dalam report polis. Selesai masalah. Ni orang yang beriman, dia tengok, dia dengar, baru buat keputusan. Hari ini kita main belasah, ya tuan-tuan. Tuan-tuan. Ni zaman ni saya nak abad kat tuan-tuan. Ni zaman fitnah. Kita hidup ni Pak Long, kita hidup ni Mak Long zaman ni dikatakan dinamakan sebagai zaman fitnah. Zaman ni di antara garis pemisah di antara hak dan batil sangat nipis. Ni garis pemisah di antara benda yang benar dan benda yang salah. Garis pemisah dia sangat nipis. Zaman ni Tuan-tuan tak tahu yang mana benar yang mana salah. Siapa benar? Siapa salah? Tuan-tuan tak tahu. Sebab apa dia? Boda dia sangat nipis. Hari ini tuan-tuan. Sebab ni yang pertama. Sami' basir sifat Allah ni kita guna waktu kita hidup di dunia ni. Yang kedua pula wah wah sami'ul alim dengar sami' alim kena tahu jangan tak tahu kena tahu apa dia pula ustaz yang ni ustaz kegunaan dia untuk urusan akhirat kita duk dengar nak beriman kena tahu saya nak tanya tuan-tuan tuan-tuan tahu tak api neraka ni tempat Allah Ta'ala azab nanti ni tahu tak tahu berapa ramai di kalangan kita yang tahu dan dia takut Perbuatan tuan-tuan hari ini nak membawa tuan-tuan ke syurga ke ke neraka? Saya nak tanya tuan-tuan. Amalan sehari Syurga tak? Syurga. Sebab nak pergi neraka. Syurga. Alhamdulillah. Subuh sebayang tak? Tak. Lohok sebayang tak? Tak. Asyak sebayang tak? Tak. Maghrib, mayang saya bayang dengar selama. Tak. Asyak Tak tentu lagi Kalau larat mayang tak larat tuang terus Lagi dia kata Mulut syurga Mulut memang syurga Tapi perbuatan kita ke mana Quran hari ini berapa kali baca dah Berapa ayat baca dah Quran hari ini Istighfar berapa kali dah baca Selawat berapa kali dah ucap Zikir berapa kali dah sebut Syurga Mana istighfar ada lagi tuan-tuan Quran baca ada lagi tak baca lagi ustaz. Quran tu dia tutup sama dengan bulan Ramadan itu. Malam khatam Quran tadarus tutup. Alhamdulillah tak kami alhamdulillah lah. Sepanjang Ramadan kami duk baca Quran tadarus lah di surau kita ni. Alhamdulillah alhamdulillah. Tiga kali kami boleh khatam tiga kali. Itu lagu tu kita. Tiga kali kami boleh khatam. Tiga kali kita mula kata subhanallah betul hebat. Ya, tiga kali. Tu kalau ikut kami nak baca lagi masuk empat kali pengurusi kata cukup kain dekat tak beli ni. Tiga kali sudah. Tak ada <laughs> Tiga kali kami kata. Ya ke kata. Ha, hang kata Quran ke? Kita kata Quran ke? Hai kami tak ada rus. Tiga kali kami khatam. Alhamdulillah, lah. tiga kali kata Ramadhan tu ni, tiga kali. Dia duk tekan tiga kali tu. Dia duk habak, dia kemat. Yalah dia boleh khatam Al-Quran. Betulkah khatam Al-Quran? Orang lah tadarus dengan orang dulu tadarus sama ke? Orang dulu tadarus, kalau ada sepuluh orang, sepuluh-sepuluh tu dia akan menyemak bacaan. Walaupun dia tak baca, kawan dia baca, dia akan tengok. Lah punya tadarus, tang dia baca, ya dia tengok, kawan baca, dia tuang balik. Tiga kali yang khatam. Khatam apa? <silence> Betul tak saya kata ni? Dulu kita baca. Kita baca orang tengok. Orang baca kita tengok. Bila kita tengok, otomatik dalam hati kita akan baca sama. Bila dia khatam, kita pun khatam. Eh? Lo ni yang khatam. Tadarus tu. Bukan orang yang tadarus. <silence> Majlis tu yang khatam. Sebab tu kita pun buat majlis khatam Quran. Yang khatam majlis itu bukan kita. Kita dapat apa? Dia pahala kita baca tu. Kita dapat apa? Dia akan melekat dengan duit ayah. Tak ada dah kemah. Tiga kali kami khatam. Tak ada kemah lah. Ya? Hak khatam majlis itu bukan kita. Boleh kata aku tu? Macam nak marah ya? Ni saya tak kata kat surah tu entah ni. Saya cerita tempat lain ni. Bek orang surah kami. Ha kata manusia lah aku tu tuan-tuan manusia ni tetapi tak mana pun perangai serobot tu yang kata manusia ni perangai serobot tu tuan-tuan tak payahlah saya tak boleh duduk dah jelutung ni ustaz apa siapa? Hak tak duduk sini mua perangai macam lutung tak boleh duduk ustaz tak guna ustaz nak pergi mana nak pergi pindah duduk kampung ustaz kampung saya pun perangai serobot tempat tuan-tuan lah yang kata manusia ni tak ada lari mana tetapi negara lain maserobot tu ya eh? Saya nak tanya tuan-tuan, ada tak dalam kawasan tuan-tuan ni yang jenis semang pandai? Semua benda dia tahu. Ada? Ada ke tak ada? Kalau tak ada, abang tak ada. Kalau ada, ada, abang ada. Maklum, ada tak ada jenis semang pandai dalam kawasan ni? Ada ke tak? Ada. Semua benda dia tahu. Tak ada benda yang dia tak tahu, melainkan dia tahu belakang. Tapi kita nak semang dengan dia, kita kena kata kat dia, La, Lah ni, Haji, apa benda Haji tak tahu ni kita nak semak di kedai kopi ni dan dia ada apa benda yang Haji tak tahu dia tanya apa siapa pula hatu kami nak semak senang Haji tak bercabuk Sembang buat kapal terbang, kapal terbang dia tahu pada hadiah tu bukan kata kapal terbang tak nak naik. Airport bayar lepas pun tak nak pergi tu kan. Dia boleh ulang buat kapal terbang. Rupa dia bisa bawa kapal terbang 16 tahun tu. Lah. Tanya dia anu dia kita dah sembang oi kata aku aku tak naik ke tabang ni aku sayang dia naik dengan dia turun dia duduk atas tak apa, apa dah. Masa dia nak naik tu aku tu aku, aku, aku sayang. Aku sayang dia naik ni tak lepas je tu aku, aku, aku sayang. Dan dia duduk atas tu tak apa, apa dah. Hak kawan ni kata aku tak naik dengan duduk atas tak apa aku tak turun. Aku duk turun kat tu kat epok tu tengok tu dia duk turun pun duk tengok meter tu 438 km sejam ni. Seriau dia turun-turun sekali break balik pula baru berhenti di, dia kata Ada macam-macam orang. Oh, kita duk semang ni kita mesti duk naik ke batang bang. Dia hak tak nak naik dia masuk. Eh, bukan macam tu. Dia ulas. Dia apa jangan takut dia bila naik tu. Dia okey dah dia naik tu tak ada apa lah. Dia naik tu dia, dia tak ada apa dah. Semua sistem dah reset lah. Oh. Pada hadiah pun naik kerih. Ya. Pak Mentua lah. Eh. Ya. apa benda ni eh. kan. Semang juga benda. Motor kerih pun harap yang benda yang Pak Mentua lah. Eh. Ada ada jenis tu? Ada. Dalam masyarakat tuan-tuan -tuan ni ada tak jenis kedekut? Kedekut piang. Dengan iblis dia kedekut lagi you. Oh, berkerak tuan ni. Ada tak? Tempat saya ada? Berkerak. Hak orang dia kerana nak kedara ya? Hak dia kedekut nak mampu Ada tak maklum? Ada. Kat tempat tuan-tuan ni ada tak hak jenis penting diri? Ada. Ni budak-budak ni jawab terat. Ni paduk taram lama dah. Orang tuan-tuan ni kan? Malam ni ustaz tanya kami nak bubur. Ada ke tak? Ada. Kan apa? Ponting diri kedekut. Budak ni kata Daripada aku mula beranak sampai aku bersunat dah. Duk sangit tu dia kaya tak guna orang ni. Pilih buat tak mau pergi bersalah orang ni. Berkira. Harga kangkung pun naik dah lah tuan-tuan. Duit kaya tak naik. Duk sangit lah tu. Pergi bersalah sangit. Pilih budak-budak ni kata rumah tu tak pergi. Tak apa. Buat huih tangan dia bersalah. Sangit tu dalam masyarakat kita ni ada tak jenis pemurah? Oh, tak berkira langsung tuan-tuan. Ada? Ada. Tak kira. Surau ni ha habak lah nak apa semua sampai. Habak. Ni kita nak kutip duit lah nak buat, nak tukar kapek baru. Ni kapek ni baru kot. Nama lah. Baru ha. Tu pijak pun duduk tenggelam. Ada satu surau tu maklum saya pergi tebal maklum kapit dia. Kira kita duduk di lah, nampak kepala ya, badan tu habis dalam tu. Tebal. Ha, tebal. Nampak leher lah, nampak Badan semua terlom tu. Ni kita nak tukar kapek ni, tuan-tuan lah. Kan. pengurusi hidup umum tu. Kapit kita, la ni pun Allah, sujud berpedih day-day ni di kita pihak surau dah pi tengok kat kedai kapek kita nak bubuh kapek ah, macam dalam raudhah oh. ni dia ah, ni ah ni kan kopi ori je, ni macam raudhah oh. dia tanya lah raudhah tau nak raudhah ayang cerita hang ah, ni Dek kita buka ni buka wakaf tu buka wakaf ke kan, ada orang sponsor seorang wakaf sekaki apa tu minta dia lah 14 belah hangit. Allah. Empat belah hangit lah. Eh? Ya. Gagak dah buah lima belah. 14 belah nak pecah duit bayar. Ni kita nak tukar kapek ni. Ha, ni. Saya nak cerita orang ni. Saya nak cerita orang ni. Sekaki lima belah Ada golongan pertama, sama-sama hari habak tu dia main habak dah. Simpan kat aku sepuluh kaki. Ada jenis tu? Simpan aku sepuluh kaki. Dia pun tak dan beli 10 kaki tu baru nak pergi jolok duit. Dia telefon pula. Simpan lagi 10 kaki. Hak tu bini aku punya. Dia pun nak naik motor nak pergi ambil duit kat bank. Telefon pula. 10 kaki lagi tambah. Oi. Lepas kita kata hang ni. Hak 10 awal pun tak tak bayar-bayar lagi. Dia kira dia tambah 10-10. Dah dia kata simpan tu dah. Ni mak mentua aku nak 10. Last sekali sekerat surau ni adik beradik dia saja dia kempen. Ada tak jenis tu? Ada. Hang sama-sama habang. Kira dia ada luar. Jenis pulut nak buat kebajikan ni. Tak kira. Ada jenis nombor dua. Komplain. Tak habis-habis. Dia isah rokok keluar. Kapek tu elok lagi nak tukar. Buat apa ni aku. Tak boleh aku tu. Haram kaki pun tak ambil. Complain komplain kan lebih. Ada tak jenis tu? Sebab apa? Tu manusia. Tuan-tuan nak pindah pergi datang mana? Aku tak mahu, Ya, mabat-mabat. Aku tak mahu pegang apa suruh ni meluat. Cakap. Aku tak mahu, aku tak mahu. Habis duduk tak mana? Hak jenis tu tetap ada. Dia kaki bagi ni apa? Dia tak buat dia kerja komplain dia. Ni yang kata kepala, tuan-tuan kadang-kadang tuan-tuan kata aku tak tahulah cara nak fikir tu macam mana. Tuan-tuan Memang cara kita fikir takkan sama dengan orang ni yang fikir. Sebab apa dia? Orang ni dia macam-macam. Dia tak semacam. Macam-macam. Kalau semua orang ni satu kepala senang. Tentang cuba tengok manusia. Tentang ni. Tadi saya nak main tadi ni. Duduk atas jambatan tu. Duduk tengok ada satu brother tu di naik motor tu. Ni dia. Dia punya handphone. Saya tengok tak? Dia nak handel lagu tu. Handel lagi tinggi pada kepala. Kita duduk atas kereta, kita heran dia ni bawa kok mana ni. Dia nak pun lah. Mesti tengok tak? Ni apa? Heli Davidson apa? Oh. Oh, apa? Apa duk duduk gayut nak ke tu? Kalau kita tengok, kita tengok Uduh lah Kita tengok otak dia elok hatu tu kata bukan sama Eh tak lengok kan kata, Katak-katak-katak-katak Lah Dia beli motor tu guna duit hang ke? Ha dah Handle tu dia pergi tukar Dia guna duit hang ke? Dah Dah duk ingat apa Ada pula naik motor tu Handle berduk-duk tu Kita kata ni dia tak lengok ke? Memang tak sama yang kata orang. Ni yang kata orang ni dia macam-macam. Dia tak semacam. Maksud tu tuan-tuan janganlah. Tuan-tuan tak payahlah. Tuan-tuan fikir buat orang ni. Gila lah kutu tuan. Lah saya nak buat. Tuan-tuan buat benda. Tuan-tuan rasa betul. Tuan-tuan buat. Hangat ni. Hendai lah kutu. Hang rasa selesa tak? Selesa. Hang kata orang tak? Tak. Tak. Hang punya handel tu ada bida'ah bidah ah dan hadis tak ada? bismillah. Tot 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 lebih mana pun. Cuma nak pesan. Motor tu biar main masjid kerak pada pi kerabi. Betul tak? Motor tu masjid jangan nampak. Ha nampak danuk dengan kerabi ah. Ya? Mampu eh. Ni dia. Malbal pas mandi bulu ketiak basah sampai kerabi kering dah. Bila tu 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 sampai ke masjid tak nak sampai. Ni yang kata orang. Sebab tu saya nak abang kat tuan-tuan, kita nak sebut kata kita yang beriman ni bukannya senang kalimah iman ni tuan-tuan. Kalimah mukmin ni bukannya senang. Kalimah tu berat. Imam Jalaluddin As-Sayuti Rahimahullah ta'ala. Bisa dengar nama ni? Imam Jalaluddin As-Sayuti. Bisa dengar nama ni? Bisa Imam Jalaluddin As-Sayuti kata apa dia? Kalimah mu'min. Kalimah mu'min. Mim wa wamzah. Mim nun ya nun. Mu'min. Mim amzah ya mu. Mim ya nun. Min. Mu'min. Apa perkataan tu? Mim Waw Amzah Mu Mim Ya Nun Min Mim Waw Amzah Mim Ya Nun ya. Tak mahu ada ejah yang ni Nak Betul ejah dia Mim Waw Amzah Mu Mim Ya Nun Min Mu Mim Berapa kalimah? Berapa huruf? 6. Ya. Di atas satu kalimah tu ada 6 huruf sebut mudah tak mukmin Imam Jalaluddin As-Suyuti kata kalau ditimbang enam huruf tersebut dalam satu kalimah dengan tujuh petala langit dan bumi lebih berat enam huruf tu daripada apa yang ada dalam bumi dan isinya lebih berat enam huruf tu mukmin tu lebih berat daripada bumi dan isinya nak abang apa dia tuan-tuan? Bukannya -tuan? senang. Sebut senang. Aku orang beriman. Aku orang beriman. Aku orang beriman. Akhlak dan tingkah dan hang menggambarkan tak? Hang ni seorang yang beriman. Jangan kita jadi golongan yang pandai ucap. Tapi tak pandai. Buat. Malam ni saya nak minta dekat tuan-tuan jaga dua benda ya. Nak jadikan kita orang mukmin yang sejati ni. Malam ni saya tak mahu habak banyak-banyak sebab takut tuan-tuan tak dan buat. Cakap banyak pun takut tuan-tuan tak dan buat. Boleh? Yang kedua takut tak ingat. Yang pertama takut tak dan buat. Yang kedua takut tak ingat. Sebab apa dia? Apa pun tak buat. Buku apa pun tak buat. Betul-betul dua biji peluru satu pistol. Satu kan? Lah. Betul betul bawa tu kan? orang beli peluru. Satu piston. Hak tu dia bawa. Apa dia bawa? Tu saya kau nak habaq banyak-banyak takut tak ingat, tak ingat. Ni saya nak habaq dua ni malam ni. Boleh tuan-tuan? Yang pertama saya nak minta dekat maklong Pak Long yang duduk di Julutong ni saya nak minta yang pertama pada dia. Maklong Pak Long, yang pertama kita nak jadi mukmin yang sempurna, mukmin yang kamil, yang sempurna ni, yang pertama saya minta adalah tuan-tuan tolong jaga al-Quran dalam hidup. Boleh tak kita mula mentadabur al-Quran? Sebut ya, tadabur Quran, tadabur Quran. Bila orang tanya menatang apa tadabur, dia pun tak tahu nak apa. Oh dia kata menatang ke? Bukan. Bahasa orang kita ni kalau tak tahu dia panggil menatang. Ha ni masalah. Kadang-kadang kita tak tahu. Dia minum ayak kan? Ni, ayak natang apa? Sedap. Ayak menatang. Ayak natang apa? Sedap. Tak tahulah. Penang lebih kurang. Lekut lah cakap macam. Kalau kampung kami, menatang. Ambo ikan menatang apa? Sedap. Dia mau menatang. Ha? Dia naik kereta. Kawan depan kona tak pergi sekena. Dia kata celaka sungguh menatang ni. Padahal orang bawa kereta tu bukan menatang. Orang utara ni apa pun menatang. Dia tanya. Tadabur tu menatang apa? Bukan menatang. Ah, ha. Tadabur, Quran tu apa dia? Tadabur. Tuan-tuan. Kita tak mau jadi golongan yang tinggal semangat Ramadan, balik dengan Ramadan macam tu yang itu ni. Ramadan. Ni habis dah. Masuk maghrib tadi, habis dah. Cukup dah kaya-kaya, cukup lah, lah stop lah. Habis lah. Puasa anak haram tak buat lagi habis dah. Puasa anak haram tak buat lagi. Duk sembang beras tu. Jangan nak buat long. Puasa enam, alhamdulillah, alhamdulillah. Ke okay, nak? Alhamdulillah. Tinggal berapa hari je belum? Tinggal enam lagi. Habis dah tinggal enam. Dia kata hak sebulan tu pun gagah nak mampu. Ustaz tak tambah enam lagi. Bukan dak dah lah. Ramadhan kaitu tuan-tuan. Alhamdulillah, dua tahun Allah Ta'ala uji kita dengan Ramadhan. Tentama tama tak boleh mayang terawih langsung di surau, mayang di rumah, tu pun mayang, tu pun haram tak? Tanya dia buat, Pak Long tak mayang. Pak Long tak mayang, tak faham tak, nak makbut-takbut tu Pak Long tak tahu. Tak tahu, tak payah buat. Oh boleh lah tak buat? Lah Pak Long boleh. Lah ni baru tahu. Haram tak mayang, Pak tak tahu nak sebut makbut-takbut. Subhanal malikil ma'bud Subhanal Dia tak tahu Dia duduk ma'bud tak'bud. Tak'bud, ma'bud Tak tahu dia sebut dia tahu lah. Dia kata janji bunyi Dia kata Yang janji bunyi Dia kata terawih lah Dua puluh dua puluh Dua puluh dua puluh satu Dia boleh terawih segera. Dia pakai gempak lah dah sekerat Okay duduk naik ribu-ribu waktu -ribu, tu Dengan mayang pun jarak-jarak Tahun ni Allah Ta'ala bagi Nak Nak masuk Ramadan endemic. Haram dia tak mewah. Bukan orang lain kau jelutung ni. Terawih hari tu surah penuh tak? Malam tamak? Malam-malam lah? Cerah masa depan. Cerah masa depan. Batu raya mengejut tuan-tuan duk ingat Raya mengejut nak hingak apa tuan-tuan takut mati mengejut. Ayah mengejut tanda ini. Oh, Allah, oh, tak ada nak beli apa. Nak makan apa. Oh, dia buat begitu. Kau <laughs> pula Langkawi cakap apa tu? Orang Langkawi. Hapia orang Langkawi cakap tu. Tak ada beli apa. Nak makan apa. Oh, dia buat begitu. <laughs> kan? ingat. Bukan kata tuan-tuan saya orang tak ada beli apa. Raya pertama siapa pergi rumah saya semua makan mie goreng. Apa ni? Maggi goreng. Dia waktu tak mikir goreng tak? tiba aku jamu juga. Mau aku tayang kosong, nak kata apa? Oh, pekak kelang kabut tuan-tuan. Kaya -tuan. mengejut, kaya mengejut, kaya mengejut. Tak dan nak buat persiapan apa lah. Tak dan nak buat persiapan apa lah. Lepo lah. Hak Sabah tu nak merokaat dah. Terawih. Tak tahu orang buka. Oi, balik. Oi, itu kaya. Terawih apa? Balik lagu tu lah. Lenguh saja dia kata boleh pula ni. Tuan-tuan, kelang kabut tak raya itu ni? Kelang kabut tak? Tak ada buat persiapan. Tu tak ada buat persiapan raya tuan-tuan tuan kelang kabut. Tuan-tuan nak mati tak ada buat persiapan agak-agak kalut lah. Agak-agak kalut lah. Awak tuan-tuan nak mati orang pergi tengok nak bulan dulu lah. Tengok anak bulan, anak bulan dah apa? Ah, Haji Karim mati tahun depan. Tak ada. Kalau raya hari tu tak tuan tak dan buat persiapan tentang kalut. Hak duk ambil tempahan balut ketupat. Dia balut sampai ke siang. Orang kata kami tak kira kami dah order ke hang ketupat, balut sampai ke siang. Tak dan, tak dan nak buat ustaz tak dan, tak dan tu baru hang nak sambut raya hang tak dan buat persiapan hang kalut lagu mana hang tak dan buat persiapan nak mati kalut ke tak istighfar tak cukup sembah yang tak cukup Quran tak cukup selawat tak cukup zikir tak cukup agak-agak lagu mana Ha? Quran berdebu dalam rumah tak nak baca Pak Long, mai kita berubah Pak Long eh. benda yang paling hampir dengan kita adalah kematian kita tak tahu bila tapi dia duduk ada dengan kita dia duduk ada dengan kita Mak Long, Pak eh. Long cukup time dia piak jalan insyaAllah saya tak yang muda lagi mati bukan syarat tua ada syarat mati kena tua tak ada syarat mati bukan tua. Habis tu ustaz syarat mati pada dia. Syarat mati hang hidup tu syarat hang kena mati. Syarat mati hang hidup tu tanda hang akan mati. Oh, bau tau. Ha? Huh? <tutuk> tak payah ada kerang lidah pendek. Bagi-bagi duk bagi, je lidah. Banyak, yeh. Tak pendek lagi. Dia mengaji mana? tak tahu syarat mati lidah kena pendek. Okay, okay. Habis daripada pak bagi Dia suruh jelek semua. Han jelek tengok penyang ke Ah. Telinga jatuh. Dia ingat telinga jatuh. Bagi, bagi duduk kelepak telinga tu. Tak jatuh ke? Okay. Dia memang subuh. Dia duduk pegang telinga kawan. Ha ni kawan rasa dia jatuh sikitlah. Halak ke kawan semua dia jatuh, halak dia semua elok. Tuan-tuan, tak tahu lah saya tak mahu nak komen lah, cuma nak habaq. Tanda kata kita nak mati, bila nak kita hidup, tu tanda kita akan mati. Ni tuan-tuan hidup ni, maknanya kok mana pun tuan-tuan, mati ni kena. Cuma tak tahu bila, siapa dulu kita tak tahu. Di antara matlong Long dengan Pak Long dengan saya. Siapa dulu? Kita tak tahu. Mungkin tuan-tuan dulu, saya kemudian. Mungkin. Dan tuan-tuan tak mustahil benda berubah. Tak mustahil saya kemudian tuan-tuan dulu pun boleh jadi. Tuan-tuan dulu saya kemudian pun saya tak ada masalah. Saya kemudian tuan-tuan dulu pun saya reda. Tak ada masalah. Saya sihat lagi Eh, tak ada apa. Hmm. <tuh>, tak ada apa. Batuk sikit-sikit ya. Allah. <tuh>, Tuan-tuan bisa baca tak kisah Fir'aun? Fir'aun ni Pak Long weh. Ada yang cerita tak pernah demam. Ada yang cerita Fir'aun ni dalam hidup dia punya sihat. Batuk pun no? tak. Fir'aun ni batuk pun no? tak. Hah? Batuk pun no? tak. Mana apa dia Firaun tak nak batuk tuan-tuan? Mana apa dia? Sihat. Mana dia dia tak nak hisap rokok. dia tak nak hisap rokok. Firaun tak nak batuk. Tuan-tuan hisap rokok batuk macam dia. Dia kata saya hak batuk kalau rokok sendiri kalau rokok orang tak batuk saya Mampu mampuih kena kat hang semua. Kena rokok saya beli tu dia ada batuk ke Ustaz? Mau tutup rokok kawan tak ada batuk apa? Fir'aun mati tak? Ya? Mati tak ya, Fir'aun? Mati. Syarat mati bukan kena sakit. Ada orang tentang kecil manis 40 tahun tak mati. Main satu budak kencing kawan 4 hari kena katok mampu tuan-tuan. Hak kencing manis duk makan ubat 40 tahun tak mati. Hak kencing kawan mampu dulu Sebab tu kena buat persiapan. Hoi, pakat kelang kabut lah Ramadan baru ni. Saya, tuan-tuan, sampai lah ni, saya duk terfikir. Tak tahulah, tuan-tuan. Saya dah, saya ni saya Sampai lah, saya duk terfikir. Terfikir apa dia, Ustaz? Ramadan tahun ni, dia belah tinggal kita ni mengejut. Senang istilahnya lagu tu lah. Dia belah balik tinggal kita Tanpa sempat kita nak say goodbye dekat dia. Tiap-tiap tahun kita dan hantar dia pergi dekat pintu. Bye-bye Ramadan. Panjang umur kita jumpa lagi nak Ramadan ya bye-bye. Tiap-tiap tahun. Tahun ni kita tak dan nak bye-bye dia. Istilah lagu tu lah. Saya sampai lah saya duk bikin. Ustaz bikin apa dia Ustaz? Sampailah saya duk fikir Adakah Ramadan Dia buat lagu ni Sebab dia benci dekat kita Dia marah dekat kita Dia meluat dekat kita Dia menyampah dekat kita Sebab dalam keadaan dengan cara kita Meraihkan Ramadan tu Tak tahu mana Adakah Ramadhan ni benci dekat aku? Adakah Ramadhan ni meluat dekat aku? Adakah Ramadhan ni menyampah dekat aku? Saya sebelah saya tanya. Kalau Ramadhan tu orang tuan-tuan. Dia nak terasa tak dengan kerja buat kita? Kalau Ramadhan tu orang. Dia tak dan balik kita dah halau balik dah. Dengar lagu raya, tu halau balik lah tu. Dia tak dan nak balik kita dah mula duk buat persiapan nak raya dah. Mudah faham dia lebih kurang lagu ni lah. Maklum pergi rumah menantu. Bek tak ada buat masuk dalam bilik. Baru tak atas meja dekat ruang tamu. Menantu tanya dah. Mak nak meduk obah hari agak-agak. Rasa lagu mana? Dia tak ada apa pun tuan-tuan. Kita dah tanya dia. Nak balik bila? Agak-agak. Eh? Nak balik bila? Eh? Rasa lagu mana dia tuan-tuan? Dia kecil hati ke dengan kita ni? Dia terasa ke tak dengan kita ni? Ramadhan, adakah kamu benci kami? Kamu belah balik lagu Ramadan? Ramadhan. Adakah kamu menyampah dengan kami Ramadhan? Kamu belah balik lagu tu ya? Tak depan aku dan nak jumpa lagi dengan kamu Ramadhan. Ustaz, saya tak tahu lah Ustaz. Ada orang raya keempat baru ni meninggal dah tentang Ramadhan baru ni lah dekat dia. Tuan-tuan rasa tuan lagi buat Ramadan tahun depan. Mau tak kiamat, Ramadan tu dia main lagi tuan depan. Tuan-tuan jangan duk fikir dia. Dia kok mana pun dia main lagi. Hak masalah ni kita. Nak dan ke tak dan ke nak jumpa dengan dia tuan depan. Dia kok mana pun dia main. Ni kita kok luruh kok tengah jalan. Sebab tu saya nak minta ambil semangat Ramadan baru ni. Kalau dalam bulan Ramadhan tuan-tuan boleh baca Quran, sebab apa tuan-tuan tak boleh baca luar Ramadhan? Adakah tuan-tuan hanya beriman Allah wujud dalam bulan Ramadhan ya? Adakah tuan-tuan yakin Allah Ta'ala hanya ada dalam bulan Ramadhan ya? Tak Ustaz. Habis itu, pasal apa luar Ramadhan yang tak boleh buat ibadat? hang tak boleh buat apa benda yang yang buat dalam bulan Ramadhan itu ni? Sebab tu maklum, tadabur Quran ni lagu mana? Yang pertama saya nak abang, tadabur ni, yang pertama, siapa yang tak kerti baca, tolong belajar. Saya boleh baca dah Ustaz. Maklum, Pak Long, baca Quran ikut tajwid, bukan ikut sedap mulut. Masalah lah kita baca ikut sedap mulut. Wal'adiyati dhabham tiqadham Eh, mana? Mak Long Hmm. Baca Quran bukan ikut lahjah je lutung mak oi, kena ikut seleng Arab. Siap dengan curi nafas. Oh. Kita kata mak tak elok curi nafas, dia jawab balik curi buah hak sendiri bukan hak orang. Mak kata. baca ikut bahawa lah. Jadi imam, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu Eh, ringan dia tangan nak pibuh penampak Ang baca belajar ke tak? Belajar malu eh? Nak belajar tu apa dia Ustaz? Yang pertama kena belajar tajwid lah Kenapa belajar tajwid nak baca Baca Quran kena belajar tajwid Dah belajar tajwid Tuan-tuan Teng -teng tengok lah Kalau kita habis masa dengan Quran ni Masa kita dah nak -na buat benda ni Yang pertama belajar tajwid Lepas belajar tajwid Nabi suruh pula baca Quran biar belagu Nabi nak kita baca Quran ni biar belagu Ha? Lah kita baca quran ikut belagu ke tak? Sebab apa Nabi suruh belagu dulu? Antaranya sebab nak membezakan mana quran dan syair Orang tanya tak tahu belagu, lagu mana? Dijawab oleh ulama' kalau hantar artis sangat belagu Baca quran dia ya, hujung tu panjang sikit <Susuk> Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Biar lagu kan? Dah belajar lagu Yang ketiga belajar apa dia pula? Belajar tafsir pula. Al Quran. Habis masa lagu tu. Dah tentang tak ada nak buat benda lain. Yang kedua maklum dah belajar kena apa? Dah belajar kena baca lah. Ni nak tadabur. Kena baca. Dah baca nak buat apa pula ustaz? Dah baca kena hapai. Quran ni kena hapai. Oh, baru tahu. Ha! Ni nak bungkuih buah dalam kain kapal kita tu nak bungkuih apa? Bungkuih lagu. Nyanyi kerak pada dia baca Quran. Allah. Tak tahu. Apa benda tak apa? Yasin tiap-tiap minggu baca. Haram tak pay. Betul tak? Amik berkah, tak ambil berat tak ambil berat tak ambil ni pun zat dia bunyi zat dak zat dia bunyi zat dak tau lah 9 pun pasal ni pun ejek bateri cakap pukis 9 ni kot 5 minit lagi boleh boleh ni duk geram tak habis ni tiap-tiap minggu dia duk baca yasin haram dia tak habis lagu dengar 3 kali dia apa dah daripada Tok Wan ambil ke cucu dengarkanlah daripada Tok Wan ambil ke cucu yang yasin no itu haram dia tak dapat ha. bukan ketawa halah hak tu wan nak mati esok lusa pun duk ribas kat telefon cucu aja buat tiktok <tos> <tos> dia pening dah kadang kita duduk tengok Allah hak wan Pepak mi pun tak putus dah nak main juga TikTok cucu ni pun tak payah duk ajak lah Tok Wan buat benda-benda tak ada peredah lah. balik ayah ha, hak tutup lampu tu Pak Long Tok dengan Tok Wan nak duk lagi kata ambil toslek tak payah duk ni pun tak nak main juga TikTok. tak salah lah kita tu marah tak Ustaz Husam kecam pemain tiktok pula dah kena maki peri pula saya tadi. Apa? Surah dah, duk dengar pergi Jumaat. pagi Jumaat. pergi sudah tak apa? Tiap. Duk main, main. bayang. Sebab tu tu imam surah ni tak ada nah, Ada surah tempat lain. Dia pun bubuh tu tu imam dia bubuh tu Gantung tu Surah tu. Sebab apa dia? Takut lekat makmum tak boleh teruk. Bukan sebab dia tak apa dia takut lekat. Hak makmum belakang cerak tu depan. Tak tiktok -tik lagak kan? Tu yang dia bubuh depan takut dia lekat. Hmm. Saya kena ada tuan-tuan. Pagi tu saya jadi imam. Ni cerita 4-5 tahun lepas kan. Lekat. Tak ada siapa boleh teguk ke belakang. Sujud-sujud jadah tu bangkit. Tataja fa junubuhum anil mazajah. Anil tu dia tak main. Bangkit, bangkit. Tataja fa junubuhum. Anil tu dia tak mai tatajafa tatajafa duk tataja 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 pak long hak duk salah nombor dua belakang tu dia meluat dengar aku duk tataja tataja dia pun tegur kul huwallahu ahad habis awal teris tu begitu habis awal teris subuh begitu Mujuk dia bukak kul allah kada dia bukak enak apa enak lagi awal sudah tiap-tiap minggu, bank ke sudah, tak bank tolong, tolong, saya minta nombor tiga hampir Quran, dia nak duduk dengan kita, dia nak teman kita, sampai dalam kubur siapa lagi nak teman tuan-tuan, kalau Quran tak teman semua nak mati belakang ni kubur, bisa tengok kubur tadi kubur mana dia orang Majid asyik melayah dengan majid. Dulu tu. Jauh-jauh lah. Tapi <tuk> majid ni apa? Naik van ke naik motor? Mayat ni apa? Naik motor ke naik van? Sebab <tuk> tu yang lepas beli Vellfire tu. Sebab mayat tak mahu dah naik EconoVan tak mahu dah Mayat pun tak mahu naik van lah. Dia naik Vellfire. Oh ni lepas mesyuarat aduan daripada mayat-mayat se-Malaysia. Lepas tu tak mahu naik van dah sakit pinggang eh sobat mampu dia kata kami pun nak rasa juga bel fire yang dah buka beli bel fire alpat lah kah? tak mau komen lah tu saya tak mau komen cuma kalau <laughs> tuan-tuan duk heran saya pun orang duk pakai bel fire alpat sebab mayat-mayat yang dah meninggal Lepas mangkit mesyuarat macam ni dia usul kat pihak masjid nak bel fire dia kata pula dalam tu Lepas kata menteri ada nak bel fire kami pun nak rasa juga lah tu bukan bel fire <laughs> Mayat ni mana dia nak complain Tuan-tuan, eksorban mampuih Mana tak complain apa Ada, ada sebagian-bagian kubur Tuan-tuan nak tarik dia, dia makin duk Ni abang kata, imam tukar eksorban Lengok dia kata, ada Haduk sedap tu Haduk pulih sering tu, sedap Tuan-tuan pergi kubur Cuba tengok kubur tu, tuan-tuan Ha, kita nak duduk dalam kubur tu Apa dia nak teman kita hanya ulat, ulat dan kala jengkiang. Nak teruk lagi anak-anak. Kubuk anak-anak penuh. No. Ha? Yang kita duk takut ni lawa ni pasal apa dia? Pasal hidup. Lawa ni maklum eh, pasal hidup. Ni yang maklum duk pakai macam-macam ni. Eh maklum nak cium pun tak boleh. Tiada tak maklum. Malam-malam. Timun sebelah tomato sebelah. Tomato sebelah, timun sebelah. Masa dia nak lena, penuh. Dia makin hijau tinggal sekerat-sekerat lagi dia ke darah tengah duduk lena. Tu nak lena. Sebab tu Pak Lurai syukur lah kalau bini tak lawa. Nak buat benda tampak, mau lawa, benda nak cium pun tak boleh. Tu dia tak kira pakai kertas gerak putih dia lagi tu. Dia nak lena dia pakai. Kita lena awal, letih. Kita lena lupa sebelah, dia sebelah tengah dia pergi bos kertas gerak. Itu dia bidok tak kata dia apa terlena. Kita ke ngejin mana tengah malam kena mangkit nak ngejin. Mangkit-mangkit tengok terkejut aku tu kena tangan jantung tu. Bakti syukurlah Pak Long eh bini kita tak pernah lawa. Tak no, Pak Long noh. Jangan Pak Long Pak Long tu tak pernah nak lawa sangat syukurlah Pak Long eh. Boleh nak lena cium. Tak ada nak pakai timun sekerat tu. Mak tu kadang-kadang kita tak tengok kelebihan, duk je tengok kekurangannya. Eh. Nak buat apa lawa, Pak Long ni? Nak cium pun tak boleh. Allah. Ini eh, macam Long. Long ni rela. Tak ada-ada make up. Make up teruk sangat. bubuh sikit-sikit. Syukur bini kita gemuk. Dia rajin masak. Kita boleh makan. Ha. Syukur mangkit pagi makan lain. Tengah hari makan lain. Lepas tu bini kita pun bulat macam tunggi petronas. Tapi habis lah. Syukur Pulak macam tonggih Petronas bini kita. Raya hari tu pula pakai tema pula warna hijau. Ambil tak tahu mana tonggih mana dia. Syukur. Pulak Tuan-tuan buat pergi shopping mall pun senang. Buat pergi shopping mall pun senang. Kita duduk di kursi, duduk tunggu. Tanya anak, mana mak ah, tak main lagi. Anak kata, abah nampak tak orang duduk mengelak-mengelak tu. Mak nak lalu, boleh kata. tuan-tuan tak nak tengok kelebihan nak tengok kekurangan syukur maklumat syukur hafah Quran dah hafah nak kena buat apa dah ustaz yang ke bawah baca eh, belajar baca hafah yang keempat kena bagi faham Quran ni tuan-tuan Allah tak nak turun dia bukan tegak untuk kita hafah ya. kena faham nak buat lima kena beramai nak buat enam kena ajar orang cintakan Al-Quran. Tu hak kita dengan Al-Quran yang kita kena tunai. Saya ulang balik. Hak kita dengan Al-Quran apa dia? Yang pertama kena belajar. Yang kedua kena baca. Yang ketiga kena hafal. Yang keempat kena faham. Yang kelima kena beramai. Yang keenam kena ajak orang cintakan Al-Quran. Apa dia tu Ustaz? Ini hak yang kita kena tunaikan dengan Al-Quran. Tu yang pertama tuan-tuan. Nak jadi mukmin yang kamil, yang sejati, yang sempurna. Tuan-tuan kena berdampinglah dengan Al-Quran. Yang kedua Ustaz, sambung pada pertemuan-pertemuan akan datang. Cukup dekat ni dulu. Sembilan setengah dah tuan-tuan. Sejam setengah dah kita bersama ni. Tak rasa pun Ustaz. Memang tuan-tuan tak rasa. Hak cakap saya. Tuan-tuan <silence> dengar memang tak terasa. Duk dia tukar sini. Ni kan. Sila tak kanan duk atas kiri duk bawah. kiri, kiri pula atas kanan duk bawah. Gini makin lagu tahiyat awal duk tengok kita lagu tu kan. Saya hak cakap ni dah teruk tuan-tuan ni. Jadi cukup dah tegak tu dulu lah. Nak ceramah bagi Eropa kena ikut mampuih tuan-tuan ni. Cukup lah. Saya berjanji tadi nak berhenti ke 9 lebih sikit. Ni dah terlajak dah. Saya tahu kalau saya cakap tuan-tuan boleh dengar lagi tapi cukup dekat tu sebab saya, saya nak jalan jauh pula tapi Kuala Lumpur ni. lawak melawak pun sejam dua puluh minit jadilah. Dah jadilah tuan-tuan ni. Dia ceramah lama-lama pun dia bida'ah. Lama-lama ni pun bida'ah. Nanti main pulak, panjang umur main pula Saya mula ceramah tahun dua ribu tiga. Saya mula ceramah. Tahun dua ribu tiga. Lah tahun dua ribu dua puluh dua. Berapa belas tahun dah saya ceramah? Sembilan belas tahun dah. Ha. Saya mula ceramah umur saya tiga belas tahun. Ada orang kata Ustaz Usam ni mengarut dia ceramah tiga belas tahun. Duk komen di Facebook, tak main jumpa kita. Tak percaya, main jumpa saya. Saya nak bawa tunjuk surau mana saya mula mengajak. Orang mana yang ajak saya mengajak. Saya mengajak dalam surau. Surah mana saya mula mengajar Untuk umur saya 13 Satu taman perumahan Sampai lah surah tu ada lagi Saya mula mengajar surah tu Tahun 2003 Umur saya 13 tahun Tingkatan satu La 2022 14 tahun dah saya ceramah 19 tahun dah saya ceramah Ni baru kali pertama Main surah tu tuan, tuan Oh nak jumpa pula 19 tahun ni akan datang 19 tahun yang akan datang kita jumpa pula Insya InsyaAllah tuan-tuan Dan mudahan Allah Ta'ala merahmati kita semua, memberkati kita semua tuan-tuan. Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada pihak surau yang sudi menyebut saya hadir malam ni. Terima kasih ramai-ramai yang main -ramai malam ni tuan-tuan. Saya ingat untuk jelutung ni ikut ceramah saya yang pertama, saya tak nak main ni. Saya tak nak main ikut jelutung ni saya tak nak main. Dan saya pun kata jelutung tak mana. Walaupun saya tahu ahli parlimen dia tu saya kenal tapi tempat ni saya tak tahu. No saya tak komen apa apa tentang tuan-tuan gelak tu. Ha. Itu persepsi tuan-tuan. Semua jelutong ni antara yang terkenal lah lepas-lepas bila raya itu ni terkenal. Ha, nah, jadi saya tahu jelutong nama jelutong tu tahu. Tapi saya tak tahu jelutong tu tahu mana. Ni baru saya mai alhamdulillah. Banyak umur, murah rezeki jumpa lagi lah. Apa pun tuan-tuan saya nak apa? Banyak benda yang saya cakap tadi, saya nak tuan Paling tak ada tiga benda. Saya cakap banyak tadi ni. Saya cakap banyak. Paling tak ada malam ni, sangkut tiga benda jadi ya, eh, maklum dah eh? Lagi maklum nak balik cerita kat Pak Long nak cerita apa kalau Pak Long tanya? Ha? Pak Long nak balik cerita apa? Mak Long tak main malam ni. Jadi, Ustaz cerita apa bang? Ha. Banyak benda. <laughs> Tu tanda-tanda dia tak ingat. Banyak benda. Dak dia kata apa yang banyak benda tu bang? Jelah Noah dia dah bang. Dak dia. Da, dia cerita apa bang? Oh muda cakap pun derai kuai lo. Dak apa dia bang dia cerita aku pun tak tahu dia kata apa banyak benda. Kan? Sejam setengah ni jam dia kutuk. Mak Long nak balik. Mak Long nak balik cerita apa kat Mak Long ni? Mak Long tak main malam ni buat period. Mak Long yang main. <laughs> mak Long nak balik cerita apa kat dia? Sekurang-kurangnya tiga benda saya abang nah. Yang pertama, kita nak jadi orang yang beriman, kena beriman kepada Allah dengan Al-Quran, beriman dekat Nabi dengan hadis. Benda yang Allah suruh buat, kena buat. Benda yang Allah Ta'ala larang kita buat, kena tinggal. Benda hak Nabi suruh kita buat, kita buat. Benda hak Nabi suruh kita larang, kita tinggal. Boleh? Antaranya yang saya habak tadi apa dia? Dua. Allah ajak kita dalam dunia ni, satu benda yang kita tengok, kena dengar, baru boleh ulas, baru boleh buat keputusan. Benda yang kita dengar, kena tengok, baru boleh buat ulasan. Boleh? Ni perangai orang beriman. Yang ketiga, saya hebat tadi apa dia maklum. Nak jadi orang beriman yang sempurna ni apa dia. Yang pertama, kena berdamping dengan Al-Quran. Ah. Itu baru saya hebat satu. Habis tak ada tiga benda ni dapat buat balik pun jadilah. Dan mudahan Allah Ta'ala memberkati, merahmati, serta mengampuni segala dosa-dosa kita di dunia dan di akhirat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sebelum saya nak tangguh tuan-tuan, ada dua benda yang saya nak umum. Tama sekali tuan-tuan Nabi Semayang apa semua Silalah siapa boleh jadi imam Saya nak ambil yang Semayang Saya nak jamak Kau belakang Kan jimak jamak Sebut tu tu Ada agak saya pergi ceramah di sungai dua dulu ni Satu tu abang tu dia telefon saya Saya duduk dalam jalan Ustaz dah underwear Tak ada underwear Saya kata abang Underwear seluar dalam dalam perjalanan on the way. Ha, dah uang, <silence> kan, ada dah on the way. Ni tak ubah ke on the way tu? Ha saya kata dah on the way lah, on the way lah. Ha pergi ustaz sampai sampai masjid, pergi ustaz jimak tak sihat, lepas ceramah kita pergi makan. Saya kata jamak, abang oi bukan jimak, jamak. Hang cakap pun tak orang nak betul kan. Ha saya nak jamak kat belakang sat ni Habis mayang insya lagi kita tuan dah Dekat pintu-pintu sebelah muslimin dan sebelah muslimat ada tabung-tabung daripada yayasan ar-riyadah mereka akan letak dekat pintu-pintu keluar tu tabung tu untuk apa ustaz? untuk menerima sumbangan bukan untuk tuan-tuan tatap dan lihat ada orang ni tengok ni tabung tu harap dia tak bohong kan eh? untuk apa ustaz dalam tabung tu? dua benda yang pertama saya nak buat kat tuan-tuan dalam tabung tu, tuan-tuan boleh niatlah sedekah, infak, zakat. Yang pertama untuk dana pendidikan Yayasan Aryada. Dana pendidikan ni ustaz duk buat apa ustaz? Kami duduk buat yang pertama tuan-tuan untuk kita membiaya pengajian-pengajian pelajar-pelajar tahfiz. Ada anak-anak yatim, ada fakir miskin yang duk mengaji tu. Yang mana yatim saya bagi percuma tu. Eh. Orang susah kita pergi cuma terus tuan-tuan. Saya dah buat benda ni tuan-tuan ni dah masuk tahun yang ke-10 dah. Kita duduk beli air. Yang kedua dalam tabung tu tuan-tuan dana pendidikan ni juga kita gunakan untuk apa dia? Kita membantu ada beberapa pak buah pusat pengajian tahfiz yang agak daif. Gaji guru sangkut tak boleh bayar. Makanan pelajar tak boleh bayar hutang dekat kedai, kita biaya. Di tuan-tuan malam ni ada lebih-lebih sikit bubuh lah. Budak-budak ni dia bukan buat untuk apa-apa. Oh dia ada mengajar Quran. Agak-agak kalau kita bantu mereka ni ada pahala ke tak agak-agak? Sebab tu Nabi kata, Asailu alal bar hadiyatun min Allah. Ada orang nak minta ke derma untuk buat kebajikan infak ni pak Itu hadiah daripada Allah untuk kita. Malam ni Allah Ta'ala nak bagi hadiah, tuan, tuan nak terima, terima, tak mau terima, terima pun tak apa. Yang kedua, tabung tu juga untuk tabung kebajikan. Tadi pendidikan dan kebajikan. Kebajikan ni kita buat apa? Yang pertama, tuan, tuan kita duk jaga pesakit-pesakit kronik. Siapa nanti kat tuan-tuan tuan-tuan eh, eh? Yang tuan-tuan duk bagi semai ceramah masjid ni, surah ni apa semua. Demi Allah, saya nak abang. Semua saya bubuh dalam tabung tu. Bukan saya minta kat tuan-tuan dia. Saya banyak mana orang bayar ceramah tu, banyak tu lah masuk dalam tabung tu. Tuan-tuan tanya staff saya. Kalau saya nak menipu, mereka dah dengar dia luar. Betul lah saya buat, saya tak nak makan duit ceramah ni. Sebab saya tak mau duk bercakap dekat orang, tapi saya tak buat. Banyak mana tuan-tuan bayar banyak macam tu Ada tempat saya pergi ceramah, mereka bayar 3 ribu. 3 ribu macam tu. 2 ribu, 2 ribu macam tu. Ustaz bisa dapat ceramah satu ceramah paling banyak ustaz dapat berapa? Takat saya hidup lah satu ceramah saya bisa dapat RM20,000. Ringgit. Satu ceramah saya dapat bayaran RM20,000. Di mana ustaz? Di Brunei. Convert duit Malaysia satu ceramah RM20,000 masuk dalam tabung tu. Sebab saya niat dengan Allah. Saya dah saya dah niat dengan Allah. Nyakak juga tu. Oh. Nak bagi rm 20, 20000 dalam tabung. Nyakak. Nyakak. Allah faham kot yang ni banyak sangat. Eh, dah, dah, dah. Selalu duk bagi lima ratus, seribu, dua ribu tu biasa lah. Dua puluh ribu tu, Satu ceramah dua puluh ribu. Sebab tu orang duduk kata, Ustaz-Ustaz pakai ustaz, kereta besar, duk balas duit tabung ke Allah. Miskin sangat tuduhan tu, tuan-tuan. Miskin sangat tuduhan Nak balas duit derma apa? Duit kita masuk tambah dalam tu. Tak cukup tuan-tuan ni. Kita nak jaga pesakit-pesakit kronik. Macam-macam lah saya nak cerita kat tuan-tuan kalau pesakit-pesakit kronik ni. Macam-macam lah. Saya biasa jumpa orang tuan-tuan. Susah ni. Dia cerita dalam 4-5 tahun lepas. Suami dia meninggal. Eksiden. Dia tinggal dengan dua orang anak. Saya bicara ceramah kat satu tempat, depa kata Tuan ada murtad. Saya pergi tengok malam tu, tuan-tuan. Susah sembe murtad. Ha ni yang kita dok guna tuan-tuan. Saya nak ajak diri saya, saya nak ajak tuan-tuan. Siapa ha nak bersama malam ni? Bubuh dalam tabung tu. Tuan-tuan tahu semua dah kelebihan bersedekah ni, apa tunggu nak buat? Malam ni depan mata tuan-tuan, silakan. Yang kedua dekat kereta saya sana tuan-tuan. Tuan-tuan tengok dekat Rita sana, telefon unok pada depan ni. Ada saya bawa produk top koko yang tuan-tuan tahu lah. Produk ni diasaskan oleh saya sendiri. Produk minuman coklat yang dicampur koko, kurma, madu, badam dan bali. Dan istimewa sabuk dia diterapi oleh ulama. Kita bukan nak jual ayat Quran tak. Kita habak tu pasal apa tuan-tuan? Tanggungjawab kita dengan Allah. Sabuk tu memang kita baca ayat-ayat syifa. Ulama baca ayat-ayat syifa. Tentu guru baca. Sebab apa yang kita kena habak? Tuan-tuan kena tahu tuan-tuan beli benda tu, benda tu dibaca ayat-ayat suci Al-Quran. Tuan-tuan nak langkah ke tak? Lepas tu kita habak yang tu bukan kita nak pedagangkan Al-Quran. Ada orang kata ni dujuh ayat Al-Quran. Kalau tak habak, kami berdosa. Sebab apa yang pergi baca tu dah tahu dia apa? Sebab kita nak berkat ayat-ayat Al-Quran, -ayat siapa hak minum ada penyakit sembuh. Tuan-tuan ada tak masalah sihir, santau apa semua ni? Ada ustaz. Amalkan. insya Allah Berkat ayat suci Al-Quran. Allah sembuhkan. Ada ada anak-anak ni Lembak. Lembak Lembab otak. Ada ustaz. Dia apa pun tak ingat apa? Amalkan. Saya bela budak-budak tak Saya tahu Saya duk bagi dia minum. Ada tak tuan-tuan masalah anak-anak ketegak? Ada ustaz. Amalkan. Tuan-tuan ni hak yang nak inti nyanyuk, nak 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 jaga tak mau bagi nyanyuk, amalkan. Ada seorang dekat dengan pendang tuan-tuan, accident -tuan. kepala terempas dekat tak, 3 bulan hilang ingatan Ni saya cakap dalam surah Demi Allah Anak dia amal lebih kurang 3 bulan Tiap-tiap hari bagi dia minum Dengan izin Allah, ingatan tu balik Amalkan Pak Long Pak Long hak jenis, tak tahu penyakit apa Duk menapis, menyawa boleh letih Kan buat kerja apa aku Duk menajak ke menyapu dah Duk menyawa, atas kasi Ini dia kata, jom ambil cari ikan Hampir aku letih Bukan dia buat apa kan? Amalkan Ustaz, orang kencing mana boleh minum tak? Boleh. Ha, kencing kawan ya, tak boleh. <laughs> Cuma kita, saya abang, dia guna gula putih. Lepas tu nak buat macam mana Ustaz? Dia bukan ubat. Tuan -tuan, dia minuman coklat macam milo apa semua tu. Tuan-tuan kurang kalau sukatan bancuh tu. Sebab tuan-tuan tahu tuan-tuan mana dah. InsyaAllah bulan depan, dia akan keluar yang gula stevia punya. Dia yang tugas tapi dia guna gula stevia. Boleh lah tuan-tuan. Tuan-tuan mentau -tuan, khasiat gula siwi apa semua tuan. Ayam ni gula putih. Kencing manis boleh tak? Boleh. Kurangkan dia punya sukatan tu sikit. Kalau rasa manis, kurangkan sikit. Harga dia berapa? Sekilo dua puluh dua anggit. Setengah kilo dua belah anggit. Yang satu bungkui ada dua puluh bungkui kecil dua puluh dua anggit. InsyaAllah di luar sana. Ni saya habak saya siap ni pasal apa? Senang. Kalau tak ada duit, berhutang kawan. Jangan berhutang saya, berhutang kawan. Ya Allah, tuan-tuan. Wallahu alam. Semua banyak-banyak terima kasih. Saya ucapkan kepada pihak pengurusan surau yang sudi menyebut saya, tuan-tuan. Alhamdulillah. Terima kasih kepada tuan-tuan yang sudi hadir. Panjang umur, murah rezeki. Kita jumpa lagi pada pertemuan akan datang. Kita tangguh pertemuan kita pada malam ini dengan membaca tasbih kafarah dan suratul As-Subhanak بسم الله الرحمن الرحيم وأصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال اهل النار، اللهم اكشف عنا البلاء والوباء والفحشاء ما لا يكشفه احد غيرك، اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الاسقام، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته